Cik Izwan, ini proposal yang Cik Izwan minta tu. Cik Izwan boleh tengoklah, saya dah siapkan. Okey, baik. Cepat juga awak buat eh. Macam mana Cik Izwan? Okey tak? Okey. Baik, baik. Cik Izwan, Puan Angel call. Okey. Assalamualaikum Puan Angel. Hello, waalaikumsalam. Cik Izwan. Ya, Puan. Saya nak beritahu lah. Nanti petang, orang bawahan Datuk akan pergi inspection dekat ladang sana lah. Datuk datang sehari tak? Datuk tak sempat. Hanya orang bawahan dia saja yang datang. Oh, okey, okey, okey. Jadi, saya perlu ke sana nanti petang? Ya, betul. Okey, okey. Baik, Puan. Terima kasih, Puan Info. Sama Cik Tuan. Assalamualaikum. Salam. Sip baik Puan Angel kita. Baby, macam biasalah sediakan duit tepi. Harap-harap orang yang bawahan Datuk yang datang tu yang biasa kita selalu bagi tu lah. Duit tepi tu lah. Okay, baik-baik. Tapi kan, selama saya berusaha dengan Datuk kan, saya tak pernah cuma Datuk. Tak tahulah orangnya muda ke, tua ke, tak pasti. Tapi saya selalu berusaha dengan orang bawahan dia. Tapi mungkin berumur lah kan, Datuk. Takpelah. Kita teruskan je lah macam plan kita tu. Okay. Saya siap-siapkan apa yang patut. Yang penting, duit tepi. Okay. Jangan lupa. Oh, ada juga ni. Bos. Ya. Ada apa Iman? Tadi Puan Angel suruh saya datang inspection ladang. Okey. Tapi saya ada hal. Saya tak dapat hadir. Oh, kenapa eh? Sebab saya kena hantar isteri saya. Isteri saya sakit. Tak ada orang boleh gantikan awak? Tak ada. Tak apalah kalau macam tu saya pergilah. Boleh bos? Boleh, tak ada masalah. Okey, terima kasih bos. Okey, baik-baik. Saya tak dulu. Okey, baik. Elok-elok. Terus sekarang. Itu banyak rumah. Apa bawa kereta saya ni? Bang, minta maaf bang. Tadi saya tengah angkat terkena sikit bang. Sikit awak cakap. Awak ingat kereta ni murah eh? Bang, minta maaf sangat bang. Saya tadi tengah angkat barang ni. Tak, sekarang macam mana awak buat kerja ni? Macam mana awak buat kerja sampai boleh kena kereta saya? Ni gaji awak pun kalau awak kerja 20 tahun sekali pun tak mampu tau. Saya minta maaf sangat bang. Lagi pun sikit je bang. Eh, banyak alasan lah budak ni. Yang murah kereta ni lah. Buat kerja betul-betul sikit lah. Betul-betul. Geram pula aku. Budak ni. Kau ni elok kerja tu tak? Macam mana aku nak buat kereta ni? Sikit je bang. Bagi sikit je bang. Assalamualaikum. Ada apa ni? Tak. Kau siapa? Dah bang. Lepaskan dia. Dari jauh saya tengok. Abang cekak-cekak dia. Kenapa? Sekarang masalahnya, dia buat kerja tak betul. Sampai kena kereta saya. Calah tau. Bang, kereta boleh buat bang. Tapi jangan buat orang macam ni bang. Tak, sekarang ni nak tanya awak ni siapa? Awak sekarang berada di kawasan saya tau. Saya nak inspection ladang ni lah. Oh, awak wakil Datuk. Saya incas kat sini. Okey, lagi ni bang. Soal kereta kita selesaikan kemudian. Biarkan dia buat kerja dia. Okey, kita teruskan dengan kerja kita bang. Tu macam mana masalah? Ini nanti punya cerita bang. Tak ada masalah, saya tanggung. Kau nak tanggung? Hah, macam banyak duit je. Ingat murah. Dah tak apa. Kita teruskan dengan kerja kita bang. Ni biarkan je abang ni. Okey? Dah jom. Terima kasih bang. Tak apa. Baik kau. Okey. Awak in charge dekat sini kan? Yang kerjakan kebun Datuk, betul? Betul. Tapi kenapa saya tengok ladang ni semak sangat? Bukan ada peruntukan untuk racun,
pekerja lebih. Apa semua ni? Selama ni, ladang ni memang macam gini je. Okey, kejap. Awak ni orang baru kan? Sebab sebelum ni, kita orang biasa berurusan dengan Aiman. Jadi awak ni orang baru. Beginilah. Ladang ni memang diuruskan dan hasil tahu-tahu Datuk dapat. Ha. Dan juga, baby. Bagi ni. Nah. Apa ni? Ini untuk tutup mulut orang macam awak. Awak orang baru kan? Saya, kalau kerja pun, saya bekerja secara ikhlas. Saya tak perlukan duit di tepi macam ni. Saya cuma nak awak selesaikan masalah ni. Kebun ni, ladang ni, berapa lama tak dikerjakan ni? Tak diracun. Setahu saya semua cukup eh. Datuk dah bayar untuk korang semua selesaikan masalah ni tau. Kemana semua duit tu? Sekarang ni kita nak hidup, kena pandai-pandai lah. Kalau kita ikut buku, kalau kita straight, susah hidup kita. Yang penting Datuk tahu hasil dapat. Datuk tak payah tahu pun. Rumput panjang ke, dah dipotong sawitnya ke apa, jangan risau. Yang penting kita nak uruskan, hasil dapat. Itu pandai-pandai kita orang. Nah, ambil je lah. Tak apa, saya tak nak benda ni. Ambil je. Betul lah dia ni. Orang bagi duit kau tak nak. Dahlah pergi naik pakai bios ni datang sini kan. Ambil duit ni, pergi tukar sport rim ke, tukar spoiler ke, bagi cantik sikit. Okeylah, tak apalah. Duit ni, awak bagilah awak punya sama PA ni eh. Saya tak perlukan duit ni. Saya tahu, nanti awak naik dekat ofis Datuk. Itu sahaja. Okey. Oh, belagak dia. Bagi duit tak nak. Dah habis, ambil habis. Hai, orang baru ni. Banyak komplain betul lah. Okey apa ladang ni? Menghasilkan buah yang banyak. Dah habis. Dah hati dia nak beritahu kat Datuk kan. Orang bawahan ni nak bagi tahu kat Datuk, nak ngadu apa kita buat. Dia ingat dia siapa? Datuk takkan percayalah Encik Izwan. Memanglah. Kita lagi lama tak bersama Datuk. Dia tu orang bawahan, orang baru. Datuk takkan percaya apa dia cakap lah. Kita sekarang ni, apa-apa kita tunggu Puan Angel call. Kita nak tengok sama ada Datuk percaya dia atau percaya kita. Kejap. Puan Angel call. Kejap eh. Hello, assalamualaikum Puan Angel. Okey, okey. Baik, baik, baik. Puan Angel suruh ke ofis Datuk sekarang. Ada apa Puan Angel call, Nek? Itulah. Biasa hal penting tu. Eh, dah, jom. Dah maghrib ni. Layan mamak tu sampai maghrib dekat sini. Jom, jom cepat. Cik berdua boleh duduk dululah. Kita akan tunggu Datuk sampai. Cik Angel. Ya? Yeah? Ada apa Datuk nak jumpa kita orang ni? Tiba-tiba je. Itu saya tak pastilah kenapa Datuk panggil awak berdua ke sini. Nak bagi gaji lebih ke? Nak naik pangkat ke? Janganlah, kita buat kerja bagus kan? Itu pun saya tak pasti. Tak apalah, kita tunggu Datuk sampai ya. Okey, terima kasih Cik Angel. Sama. Tak pernah-pernah tau Datuk nak jumpa. Dah lah tak pernah jumpa Datuk langsung kita. Hasil sawit tengoklah jutaan weh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni bukan mama tadi ke? Pahala pula ada kat sini. Kau tengok aku cakap apa? Datuk nak jumpa kita orang tau. Bukan kita orang jumpa Datuk. Tak apa kau tengok nanti. Jaga kau kena. Cik Angel. Mana Datuk? Kenapa pula dia yang masuk eh? Siap-siap. Sebenarnya inilah Datuk company ni. Datuk Hafizan? Ya betul. Datuk Hafizan. Cik Angel gurau kan? Tak. Saya tak ada masa nak bergurau. Inilah Datuk Hafizan. Tapi tadi kan Cik Angel kata yang akan tengok
Ladang tu orang bawahan Datuk. Ya, betul. Tapi orang yang biasa inspection tu hari ni dia hantar isteri dia balik kampung. So, tak ada orang yang ganti, saya datang. Saya gantikan. Dan saya tak sangka, berapa lama diuruskan ladang kita? Awak tahu tak? Saya pergi ke ladang tu, tak diuruskan langsung. Payment yang kita dah subkan dekat diorang ni, tak tahu ke mana. Kebun semak tak terjaga. Dan satu lagi yang paling teruk, awak tahu tak apa? Dia sogok saya duit. Dia tak tahu yang berhadapan dengan siapa. Dengan satu lagi, attitude dia. Dia boleh marah orang kerana kereta tu dicalakan sedikit je. Padahal yang dia naik tu semua kereta company. Okeylah. Saya tak ada apa-apa nak cakap lagi. Sebenarnya saya tak nak ada orang yang macam ni berurusan dalam company saya. Lagi-lagi jaga ladang saya. Tak bertanggungjawab. Mulai hari ni, suruh dia orang kemas barang-barang dia orang dari office yang dia orang duduk sekarang, tarik balik kereta company, bagi dia orang 3 bulan gaji. Okey? Okey, Datuk. Saya tak nak cakap apa-apa lagi. Datuk, kami minta maaf, Datuk. Tadi tu salah faham je, Datuk. Kami selama ni bekerja tak macam tu, Datuk. Tadi kami saja je, Datuk. Mulut boleh menipu, rumput tak boleh ditipu. Dan tak boleh nak menipu pasal rumput tu dah panjang macam tu. Itu berapa lama korang tak kerjakan? Buat apa bayar gaji dengan orang yang macam ni? Bagi kepercayaan yang besar dengan orang atasan. Tapi sebaliknya, dengan satu lagi. Biasa yang berusaha dengan dia Aiman kan? Ya betul Aiman. So memang betul ke korang selalu bagi Aiman duit tepi? Ya betul Datuk. Buang sekali Aiman. Baik Datuk. Bagi dia duit bonus sikit sebab bini dia sakit kan? Itu saja. Assalamualaikum. Datuk. So, encik berdua dah dengarkan penjelasan dari Datuk? Ya, bolehlah tinggalkan barang company seperti kunci kereta, file-file semua dekat sinilah. Dan silakan peredar. Cik Angel, bantu kami Cik Angel. Kami... Tolonglah kita ke Datuk, kami minta maaf. Lagipun kita kan dah lama kerja dekat bawah Datuk. Tolonglah kami. Saya minta maaflah sebab ini keputusan tak mat dari Datuk. So, awak berdua boleh beredar sekarang. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Salam Cik Angel. Itulah, baby. Awak tak pernah selidik pun Datuk tu macam mana rupanya ke, muka dia macam mana, umur dia. Kan kita dah salah marah orang. Masalahnya, Encik Iwan lagi atas saya. Encik Iwan pun tak tahu lagi kan saya. Lagi satu, awak pun mengikut je saya punya arahan. Bagi rasuah lah, apalah, tak payah nak. Kita nak ambil duit songlap semua tu. Tegurlah saya lain kali. Kalau saya tak ikut, Encik Zul marah. Ha? Tak payah Encik Zul. Saya bukan bos awak lagi dah. Jom. Sentiasa jujur dan amanah dalam memikul sesuatu pekerjaan ataupun amanah yang diberikan. Okay? So guys, kita tengah buat promosi yang memang awesome murah. Korang google je Hafizat Enterprise. Dan korang boleh ke page perabot baru dan terpakai murah. Ada lebih 100 design. Google je Hafizat Enterprise. Kita punya HQ di Parit, Sulong, Batu Pahat. Okay? So, kalau video ni bermanfaat, boleh like, comment, share. See you next video. Assalamualaikum.